Itu memang permintaan khas saya kepada apartment chef. Saya kata orang yang lain tu orang mungkin biasa makanlah, eh. Tapi saya hendakkan perkenalkan ubi kayu. Kerana saya baru-baru ni keluarkan satu statement agar rakyat Malaysia menanam ubi kayu di kawasan-kawasan yang tanah terbiar. Sebab saya baca ubi kayu ni potensi dia banyak, eh. Ada beberapa negara yang telah pun mengeksport ubi kayu ni ke China and they are making good money. So dalam keadaan sekarang ni tanah kita banyak terbiar dan untuk menanam ubi kayu memang memerlukan penjagaan yang amat minima dan air yang amat minima. So kawasan-kawasan yang kita tak boleh tanam dengan padi, kita tanamlah dengan ubi kayu, kan? Jadi dan harganya semenjak viral ni saya minta maaf lah. Harga dia dah naik. Dulu saya ingat dalam RM4, sekarang ni saya dimahamkan dah naik RM6. Jadi saya tolong promo ubi kayu harga naik. Jadi saya haraplah khususnya orang kampung yang ada tanah, kita mula tanam ubi kayu kerana dianya memberikan pendapatan tambahan kepada kita dengan minimal, amat minima penjagaannya. Dia musuh utamanya ialah babi hutan. Kalau kita boleh selesai masalah ubi hutan tu, saya ingat yang lain okey. Dia memerlukan baja yang tak banyak dan dia memerlukan air yang agak minima. Jadi saya ingat di belakang rumah, depan rumah, khususnya orang kampung, dia punya pucuk kita boleh buat buat apa nama itu, ulam, dan kita boleh juga buat daging salai punya makanan masak kuning. Oh, daging salai masak kuning. Ubi pucuk ubi, kemudian ubi kayu itu kita boleh buat macam-macam. Kita boleh buat kuih, kita boleh makan dengan kelapa. Kita macam-macam. Hari ini banyak saya buat menu ubi kayu. So, semua pergi try lah. Have you tried? Okay. Sedap. Saya nak tanya tentang pendirian Dewan Rakyat tentang pengumuman Israel.